Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan seperti biasa kami akan bawakan anda berita-berita terkini dan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran siri Samsung Galaxy A2016 di Malaysia yang kesemuanya membawakan rekaan premium dengan kaca sisi melengkung 2.5D. Antara model yang diperkenalkan ialah Galaxy A7 yang membawakan skrin 5.5 inci, chip 8 teras, memori 3GB RAM, kamera f1.9, pengimbas cap jari dan ditawarkan pada harga RM1,899. Galaxy A5 juga membawakan spesifikasi seumpama A7, hadir dengan skrin 5.2 inci, memori 2GB RAM dan ditawarkan pada harga RM1,599. Satu lagi siri Galaxy A2016 yang ditawarkan ialah Galaxy A3 yang mana didatangkan dengan skrin 4.7 inci, chip 4 teras, kamera 13MP dan ditawarkan pada harga RM1,299. Selain itu, pihak Samsung juga melancarkan Gear S2 Classic New Edition yang kini membawakan kemasan emas merah jambu dan platinum. Pihak Huawei di bawah jenama Honor minggu ini telah mengumumkan Honor 5X dan Honor 7 Enhanced untuk pasaran Malaysia. Honor 5 membawakan skrin 5.5 inci, chip Snapdragon 615, memori 2GB RAM, kamera 13MP, pengimbas cap jari dan ditawarkan sekitar RM999. Sementara Honor 7 Enhanced yang kini dipertingkatkan dengan storan 32GB, fungsi pengecasan yang lebih pantas dan pilihan warna emas sahaja bakal dijual sekitar RM1,499. Dalam berita lain, pihak Huawei juga telah menawarkan P8 Lite secara percuma bagi setiap pembelian P8 sekiranya anda adalah anak kembar. Jenama kedua terbesar di Perancis, Wiko kini telah hadir ke pasaran tempatan dengan melancarkan tiga model terbaru mereka menerusi Fever, Highway Pure dan Lenny 2. Wiko Fever yang merupakan peranti berspesifikasi tinggi daripada mereka telah didatangkan dengan skrin 5.2 inci, chip 8 teras, memori 3GB RAM dan ditawarkan pada harga RM799. Highway Pure 4G yang memfokuskan kepada rekaan nipis 5.1mm bersama 16 butir kristal Swarovski telah dijual pada harga RM999. Bagi segmen peranti bajet, Wiko juga hadir dengan Lenny 2 yang merupakan peranti dengan skrin 5 inci dan chip pemprosesan 4 teras hanya ditawarkan pada harga RM299. Beberapa peranti lain yang turut ditawarkan di Malaysia minggu ini antaranya Acer Aspire R14 dengan chip Intel Skylake yang dijual pada harga bermula RM2,899. Di samping itu, pihak Oppo menawarkan R7 Lite dan Oppo R1X dengan harga istimewa RM998 bersempena dengan musim perayaan Tahun Baru Cina dalam tempoh terhad. Pada arena teknologi tempatan, perkhidmatan MyTaxi kini telah dijenamakan semula menjadi Grab dalam menyatukan perkhidmatan mereka di bawah payung nama yang sama. Aladdin Street, iaitu sebuah laman e-dagang baru daripada angkasawan negara Sheikh Muzaffar Shukur, telah dilancarkan yang mana memfokuskan kepada jualan produk halal untuk dipasarkan ke lebih 30 buah negara. Pihak TMP1 pula telah menjalinkan kerjasama strategik bersama Celcom untuk pembangunan infrastruktur perkhidmatan mudah alih mereka. Berita baik bagi pengguna Digi, perkhidmatan iFlix kini ditawarkan secara percuma selama 12 bulan apabila melanggan Digi Smart Plan 65 dan ke atas. Pihak Maxis pula telah mengumumkan inisiatif Kongsi Home, iaitu sebuah usaha pengumpulan dana berasaskan crowdfund untuk pembinaan rumah bagi insan yang memerlukan. Minggu ini, pihak Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM telah mewajibkan peniaga atas talian untuk mendaftar syarikat bagi mengelakkan kes penipuan yang berleluasa. Selain SSM, Suruhanjaya Komunikasi Multimedia Malaysia telah menghalang perkhidmatan medium daripada diakses kerana tidak mengikut permintaan mereka untuk membuang artikel Sarawak Report. Pada arena web, antara yang hangat diperkatakan sepanjang minggu ini adalah mengenai laman crashsafari.com yang mana mampu membuatkan sejumlah besar pelayar web gagal berfungsi akibat penggunaan memori yang tinggi. Sementara itu, pihak Oracle pula telah mengatakan yang mana mereka akan menamatkan pemalam Java untuk pelayar web selepas perkenalan kemaskini akhir yang bakal ditawarkan pada 22 September tahun ini. Selain itu, pihak Google kini telah memudahkan pengguna mengenali bunyi binatang apabila pengguna membuat carian seperti contoh, "What does the cat say?"
Sebelum menutup tirai mingguan aman seminggu ini, aplikasi Hear Maps kini telah kembali ke Windows Store setelah lama tidak dikemaskini dan hilang sejak November tahun lalu. Bagi pengguna Chrome di iOS, pelayar web daripada Google ini dilihat lebih pantas dan stabil apabila mereka beralih ke WK Web View, iaitu enjin yang sama digunakan pada pelayar web Safari. Sekian kumar ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai berita lanjut dan artikel menarik, dan langgani saluran YouTube kami untuk video-video yang lebih menarik pada masa yang akan datang. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!